Tajuk-tajuk utama hari ini Tun Sri Dato' Wan Junaidi dan isteri Serikan Majlis Ramah Tamah Aidilfitri Mudan dan Mintret Peranan Ahli Majlis Penting Jayakan Agenda Pembangunan Kerajaan Masyarakat Islam di Sarawak diseru berkukuh perpaduan nilai Islam Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Fidel Matrang. Yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pen Sri Dr. Wan Junaidi, Tuan Ku Jaafar serta isteri Tuan Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi hadir menyerikan Majlis Ramah Tamah Aidilfitri Anjuran Kementerian Sumber Asli dan Pembangunan Bandar Sarawak Muden dan Kementerian Perdagangan Antarabangsa Industri dan Pelaburan Sarawak Mintrat. Majlis tersebut berlangsung meriah di sebuah hotel terkemuka di sini pada Selasa. Kehadiran beliau dan isteri sekitar jam 8.10 malam disambut oleh tetamu kenamaan antaranya Timbalan Premier Sarawak Dato Amar Awang Tengah Aliasan, Timbalan Premier Sarawak Dato Amar Profesor Dr Sim Kuian dan speaker Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak Tan Sri Dato Amar Muhammad Asfia Awang asal. Turut hadir Timbalan Menteri Mintret, Datuk Dr. Malcolm Musen Lamoh, Timbalan Menteri Mudern, Datuk Len Talib Saleh, Barisan Timbalan Menteri Sarawak, Ketua-Ketua Jabatan serta tetamu kenamaan yang lain. Majlis tersebut dimulakan dengan persembahan tarian tradisional Melayu dan seterusnya jamuan makan kepada semua tetamu yang hadir. Karyan penyanyi terkenal Sarawak Bob Yusuf dengan mendendangkan beberapa buah lagu menghangatkan lagi majlis tersebut. Tun Pansu Dato' Wan Junaidi serta isteri meninggalkan majlis sekitar jam 9.30 malam. Peranan ahli majlis dalam menjayakan agenda pembangunan kerajaan di peringkat akar umbi amat penting demi pembangunan menyeluruh. Timbal Premier Sarawak Dato' Amal Profesor Dr. Sim Kuhian Menyifatkan mereka sebagai barisan hadapan yang berinteraksi secara langsung dengan rakyat dan berperanan besar dalam menyuarakan isu-isu setempat hujahnya ahli majlis perlu menjadi saluran efektif antara rakyat dan kerajaan serta mahir dalam dasar-dasar semasa agar maklumat yang betul dapat disampaikan kepada masyarakat Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis angkat sumpah Majlis Daerah Sarike yang berlangsung di Dewan Sentral Sarike pada Selasa. Seramai 32 ahli majlis telah mengangkat sumpah jawatan dalam majlis angkat sumpah ahli majlis bagi Majlis Daerah Sarike bagi sesi 2025 hingga 2028. Ini menyaksikan penyertaan 11 muka baru manakala 21 lagi merupakan lantikan semula dengan kesemua ahli majlis yang dilantik akan memikul tanggungjawab mereka bagi tempoh 3 tahun bermula 1 April 2025 hingga 31 Mac 2028. Dalam majlis sama Wong Ki Yong diumumkan secara rasmi sebagai pengurusi baru MDS manakala Misyah Abu Seman kekal sebagai timbalan pengurusi majlis. Ahli-ahli majlis yang dilantik terdiri daripada wakil-wakil parti gabungan kerajaan negeri iaitu Parti Pusaka Bumi Putra Bersatu PBB, Parti Demokratik Progresif PDP, Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP dan Parti Rakyat Sarawak PRS. Dalam pada itu, Timbalan Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam Datuk Sri Huang Tiong Si turut mengucapkan tahniah kepada semua yang dilantik. Beliau berharap agar semua pihak dapat berganding bahu dalam memperkukuh pentadbiran MDS ke arah yang lebih progresif mampan dan berpaksikan rakyat. Masyarakat Islam di Sarawak diseru untuk terus memperkukuhkan perpaduan, toleransi serta nilai-nilai muni yang menjadi tunjang keharmonian negeri ini. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Penyelarasan Projek Agensi Pembangunan Wilayah DBKU dan Hal Ehwal Islam Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi menyuruh agar seluruh masyarakat Islam di Sarawak untuk menerapkan nilai muni bersifat toleransi agar keharmonian masyarakat majmuk dapat dikekalkan. Toleransi dan kesederhanaan yang menjadi tonggak utama kepada masyarakat berbilang kaum dan agama di Sarawak. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucapan sempena Majlis Kesyukuran Aidilfitri Agensi-Agensi Islam Sarawak 2025 yang berlangsung di Kompleks Islam Sarawak Kuching pada Selasa. Dalam ucapannya, beliau turut mengakamkan penghargaan kepada semua agensi yang terlibat dalam penganjuran majlis berkenaan sambil menekankan bahawa pendekatan Islam di Sarawak sentiasa menekankan prinsip toleransi dan dakwah yang berhemah. Katanya tema majlis yang membawa elemen nostalgia sejarah perjuangan awal penyebaran Islam di negeri ini menjadi sumber inspirasi ke arah membina Sarawak yang maju, makmur dan harmoni. Sarawak sentiasa berpegang kepada prinsip pembangunan yang holistik. Bukan sahaja dari aspek fizikal dan ekonomi tetapi juga dari segi sudut pembinaan insan dan nilai spiritual. kira 100 penduduk memeriahkan Majlis Ramah Tamah Aidilfitri 2025 diadakan di Surau Darul Makmur, Kampung Itol pada Selasa. Majlis dirasmikan oleh Ahli Parlimen Igan Ahmad Joni Zawawi itu anjuran Surau Darul Makmur, Kampung Itol dengan kerjasama jawatan kuasa, kemajuan dan keselamatan kampung JKKK Kampung Itol Surau Lama Kampung Itol dan KRT Itol Zon 2 bagi meraihkan semangat kebersamaan dan keharmonian dalam kalangan penduduk sempena sambutan Hari Raya Aidilfitri. Dalam ucapan perasmian, Ahmad Joni menzahirkan rasa gembira melihat kemeriahan suasana Aidilfitri di Kampung Itol yang dihiasi dengan lampu raya di tepi jalan kampung. Menurut beliau, syawal adalah masa untuk kita memperkukuhkan silaturahim dan mempererat ukhwah sesama keluarga dan jiran tetangga. Sebagai tanda sokongan kepada pembangunan komuniti, Ahmad Joni turut menyampaikan sumbangan sebanyak rm ringgit kepada JKKK Kampung Itol. Majlis turut diserikan dengan jamuan hari raya sesi bermaaf-maafan dan aktiviti pemberian duit raya kepada anak-anak kampung Itol yang menceriakan lagi suasana sambutan. Suasana penuh kemeriahan dan muhibah menyirikan majlis ramah tamah Aidilfitri anjuran unit komunikasi awam Sarawak UKAS yang menghimpunkan pelbagai agensi kerajaan dalam satu majlis santai namun cukup bermakna pada selasa. Pengarah UKAS Awang Putra Yusri Awang Rizwan berkata majlis yang diadakan bertujuan memperkukuh hubungan strategik antara UKAS dan agensi-agensi kerajaan negeri khususnya di bahagian Sarike sekaligus mengeratkan silaturahim dalam suasana tidak formal di luar lingkungan tugasan rasmi. Menurutnya UKAS turut menegaskan komitmen padu dalam menyokong aspirasi pembangunan negeri di bawah pimpinan Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg. Jelas Awang Putra Yusri, majlis ini bukan sekadar ruang untuk menikmati juara raya tetapi lebih penting sebagai wadah untuk mengukuhkan kerjasama dan semangat kerja berpasukan dalam kalangan jentera pentadbiran negeri. Beliau berkata demikian dalam teks ucapan yang dibacakan oleh Pegawai Takbir Khas Ukas Datuk Takun Sunggah semasa Majlis Uramah Tamah Aidilfitri tersebut. Awang Putra Yusri menambah pelaksanaan projek seperti Lebuh Raya Pemboniok Pengangkutan moden dan capaian internet luar bandar merupakan antara usaha yang dilaksanakan secara strategik bagi merapatkan jurang pembangunan antara bandar dan luar bandar di Sarawak. Katanya UKAS terus komited dalam memainkan peranan sebagai agensi penyelaras komunikasi strategik kerajaan memastikan penyampaian maklumat yang telus, tepat dan berimpak tinggi kepada rakyat melalui pelbagai saluran digital dan tradisional. Majlis tersebut turut menjadi platform penghargaan kepada semua agensi yang sentiasa menyokong dasar kerajaan serta memperkasakan perkhidmatan awam di negeri ini. Transisi Sarawak ke arah digitalisasi menjadi pemangkin dalam memacu wilayah ini ke arah transformasi yang dinamik pada masa hadapan. Pengarah Unit Perancang Ekonomi EPU Sarawak Datuk Lester Matthew berkata, Peralihan ini bukan sahaja mewujudkan peluang ekonomi yang baharu tetapi juga meningkatkan produktiviti dan memperkukuh daya tahan jangka panjang wilayah ini. Supporting this is SDE 2030 or Sarawak Digital Blueprint 2030 which provide a roadmap to turn that vision into action by harnessing digitalisation across sectors. Enhancing service delivery and creating more inclusive and future ready economic opportunity. Together, these two groupings form the foundation of our journey towards a digitally empowered and future ready economy. Again, our commitment to digitalization transformation. To BCDS 2030 and SDE 2030 is more than just a policy direction; it is a strategic move. It positions us at the forefront of global change while addressing local challenges head-on. Across the globe, we are seeing how countries that embrace digitalization are emerging as leaders in resilient innovation and competitiveness. So, the message is clear. The digital economy is no longer a choice. It is a necessity. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucap tama dalam Kongres Juru Ukur Royal Institution of Surveyor Malaysia RISM Sarawak 2025 di sini pada Rabu. Mengulas lanjut, beliau memberitahu peralihan kepada ekonomi berasaskan digital ini akan membuka lembaran baru baik dalam dunia pekerjaan mahupun perniagaan. It means thousands of high value digital job, new investment in innovation, artificial intelligence, AI as mentioned by uh, our chairperson just now, smart technologies and positioning Sarawak as a serious digital contender in the Asian region. By focusing on digitalization,

dan UKAS channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri buletin dengan paparan Majlis Ramah Tamah Aidilfitri, Anjuran Kementerian Sumber Asli dan Pembangunan Bandar Sarawak Modern dan Kementerian Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak Mintrat di Kuching pada Selasa. Hashtag saluran informasi rakyat. Salam UKAS.